Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pagi Apa khabar semua Alhamdulillah tuan dan puan uh, Selamat uh, menyambut pagi tuan, tuan dan puan Saya yakin dan percaya anda hari ini Tak sabar-sabar Nak men menghadapi hari ini Dan insyaAllah hari ini eh, eh. Saya nak share dengan anda Satu topik yang Saya kira menarik sangatlah tuan, -tuan dan puan eh. Uh, topik dia adalah Macam mana nak kembali percaya Orang sekeliling eh, eh. <laughs> Tuan dan puan uh, saya yakin dan percaya Kita ni kadang-kadang cepat nak kecewa dengan orang sekeliling kita Perasan tak? Ya, kita, Assalamualaikum, Azizah Okey. Saya pun Nizam, uh, pagi <laughs> Okey. So tuan-tuan, pagi ni saya nak uh, share dengan anda satu topik Topik dia adalah macam mana nak kembali percaya orang di sekeliling kita Tuan-tuan, saya jumpa ramai orang Malah mungkin saya sendiri pun sekali Kita sampai satu ketika kita mula hilang kepercayaan dengan orang di sekeliling kita dan apabila ini berlaku uh, kita seperti membina tembok besar di depan kita untuk menghalang orang-orang macam ini mengecewakan kita lagi, a uh, menyakitkan hati kita lagi, membuat uh, menipu kita lagi, mengkianati uh, mengkhianati kita lagi. Apa lagi tuan-tuan? Banyak kan? Uh, sebab topik saya hari ini adalah cerita tentang bagaimana nak kembali percaya pada orang lain. So topik ni sebenarnya kalau kita reverse kan, kita ni sebenarnya kecewa dengan ramai orang di sekeliling kita. Dan yang bestnya, mereka ni masih ada di sekeliling kita dan dijangka akan ada selamanya dengan kita. So macam mana kita nak kembali percaya ni Tuan-tuan dan puan? Um some of us tuan-tuan kalau uh, apa ni, kalau kita kira macam terperangkap dengan benda ni kan. So yang yang saya nak share dengan anda, moga-moga dia akan memberi pencerahan kepada anda agar anda boleh kata orang tu apa uh, atasi benda ni sebab benda ini akan datang berulang-ulang-ulang kali dalam hidup kita ha. so soalannya adalah how do we deal with it ha. macam mana kita berhadapan dengan ni Okay? so assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pada yang baru join saya tuan dan puan topik kita pagi ini adalah bagaimana nak kembali percaya pada orang di sekeliling kita seperti mana kita tahu Kita ni dikelilingi oleh manusia Dan Sering kali mereka ni mengecewakan kita Kianat kita, tipu kita Mempermainkan kita uh, Membuatkan kita begitu dan begini Banyaklah tuan-tuan, banyak-banyak Sampaikan dalam hati kita ni Kita dah rasa macam serik Kita rasa macam aku dah tak nak lagi dah kan? Aku nak berhenti benda-benda ni semua kan. So tuan dan puan, bila kita hadapi masalah macam ni, problemnya adalah kita suka bina satu dinding yang besar di hadapan kita untuk memastikan orang-orang begini dah tak kita jumpa lagi dah. Tetapi tuan dan puan, masalah dia sekarang adalah bila kita bina dinding yang besar di hadapan kita, kita juga menghalang orang-orang baik masuk ke dalam hidup kita. Maksudnya apa? Membina dinding Ini kadang-kadang uh, Membuatkan Kita lagi susah sebenarnya Lagi kecewa Lagi Rasa kesunyian Lagi rasa sedih dan macam-macam So itu pasal lah tuan-tuan dan perempuan Anda kena atasi masalah ni Okay So saya nak share dengan anda 6 cara Macam mana nak atasi masalah Macam mana nak kembali percaya orang di sekeliling kita <laughs> Okay ke? <laughs> okay insyaAllah Okay So, tuan dan puan nombor satu tuan-tuan, anda kena tahu benda ni. Uh, kita manusia ni tuan-tuan, Allah akan bagi ujian pada kita. Dan salah satu ujian manusia adalah melalui manusia. Maksudnya apa? Ujian kita akan datang melalui manusia lain. Kan? So, bila ujian ni datang tuan-tuan, jangan pegang lama sangat perasaan ni. Maksudnya macam ni tuan-tuan eh kita kan bila kita apa ni dikecewakan dikianati uh, ditipu kan saya tengok orang uh, apa ni orang yang kata orang tu terperangkap dalam uh, situasi ni adalah orang yang sentiasa talk about it sentiasa cerita tentang benda ni kalau jumpa dia dia kata apa oh, dia ni tipu aku dia ni tipu aku dia ni tipu aku dia ni tipu aku dia ni kena aku, aku dia ni so anda pegang lama sangat benda ni Okay bila you talk about it, bila anda asyik bercakap benda tu, benda tu akan jadi besar sangat sehingga satu hari nanti tuan-tuan dan puan-puan, dinding yang you bina ni, dinding yang you bina ni makin besar. Dan inilah yang akan membuatkan anda menjadi kesepian, anda menjadi macam seorang yang kata orang tu suka tarik diri, suka duduk seorang-seorang. Ha, saya, saya jumpa ramai tuan-tuan dan puan-puan. Malah orang-orang yang saya jumpa ni kadang, kadang orang-orang hebat tuan terempuan Hebat sangat Lebih hebat daripada saya Lebih hebat daripada guru-guru saya Cumanya mereka tak berjaya mengatasi masalah ini tuan terempuan Mungkin barangkali mereka saya tak ada jawapan Saya ada jawapan ni insyaAllah Okay Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kepada Noor Fadlina Terima kasih kerana join Syafina kini uh, Atik Hariri kan Okay Tuan dan puan Pagi uh, yang baru join saya adalah Topik ini adalah bagaimana nak kembali percaya kepada orang di sekeliling. Okay, so saya yakin dan percaya you ada satu you ada satu masalah di mana you dah mula hilang kepercayaan pada orang sekeliling. Kadang-kadang orang tu dekat dengan kita. Kenapa? Sebab anda ditipu, dia kianat, kan? Uh, tak jujur, kan? Uh, mengambil kesempatan atas anda. Dan banyak perkara, tuan-tuan dan -tuan, perempuan. Okay? So, soalan dia sekarang adalah, You nak layan ke perasaan tu sampai bila-bila? You you nak ke benda tu you bawa sampai mati? Ya kan? Kalau you bawa benda ni sampai mati, you akan kesorangan, mati seorang-seorang. Hmm. Jadi itulah tuan-tuan puan, saya nak min nak share dengan anda bagaimana tuan-tuan puan nak hilangkan masalah ni. Okey, paling tidak pun dia boleh kurangkan. Nombor satu tuan-tuan, jangan pegang lama sangat perasaan yang kata dia ni tipu aku dia ni tipu aku dia tipu aku dia ni apa uh, dia tak jujur dengan aku dia ni khianat aku jangan, jangan pegang lama sangat jangan pegang lama sangat tuan dan puan move on move on forget it forget it lupakan. lupakan lupakan sebab when you focus on negative part the negative dia akan kembang tuan, -tuan dan puan, puan so sampai bila-bila pun anda terperangkap benda ni okey itu nombor satu nombor dua tuan, -tuan dan puan, -puan Jangan rasa anda adalah mangsa tuan-tuan dan -tuan, puan. Tuan-tuan kenapa saya cakap jangan rasa anda adalah mangsa? Tuan-tuan dan -tuan, puan, bila kita sentiasa rasa kita ni mangsa, mangsa ni sifat dia apa tuan-tuan dan -tuan, puan? Takut, risau. Maksud mangsa ni uh, sifat dia apa? Takut, risau. Uh, apa lagi tuan-tuan dan -tuan, puan? Tidak yakin. So benda ni, benda ni rasa mangsa ni kan, yeah, dia akan menjatuhkan semangat kita untuk kita berusaha pada hari seterusnya. Maknanya kita, akan jatuh semangat untuk berusaha pada hari seterusnya. Kan? So, what happened to you? You are not productive. Dahlah, you ni sedih kan. Tinggal seorang-seorang. Lepas tu, you pula rasa, tuan-tuan you rasa mangsa. Ha, okay, perkataan mangsa. Kenapa saya rasa pilih mangsa? Orang yang rasakan diri dia mangsa adalah, orang ni biasanya dia punya confidence level rendah. Dia sangat takut untuk melakukan sesuatu. Dia risau untuk melakukan sesuatu dan the least follows. So tuan-tuan dan puan, jangan rasa diri anda mangsa tuan-tuan dan puan eh. Ya? Okay. So ini nombor dua tuan-tuan dan puan. Okay. Okay. Ada yang tanya saya kan. Dia tanya saya uh, kenapa apa ni kita kena kembali percaya pada orang lain. Tuan-tuan dan puan, believe me tuan-tuan dan puan. One of the way, one of the salah satu cara untuk kita mencapai matlamat kita, impian kita tuan-tuan dan puan. Tak boleh tidak, kita terpaksa bergantung pada manusia lain. This is not one man island tuan-tuan Ini bukan satu pulau yang seorang je hidup Tidak tuan-tuan kan? Pulau ini dipenuhi dengan manusia Dan bakal dipenuhi dengan manusia-manusia lain So, kalau anda cuba untuk menjadi one man island Maknanya anda kata aku tak nak dia ni, aku tak nak dia aku nak, aku nak buat aku sendiri je kan Percayalah tuan-tuan Kerjayaan anda tak seberapa Biasa-biasa je Silai bulan, you shock sendirilah dengan kejayaan you Ha, yang ni, yang ni bahaya tuan-tuan dan So tuan-tuan move on, move on. Jangan lama sangat pegang benda ni. Okey. So tadi saya dah kongsi dah nombor satu tuan-tuan jangan pegang lama sangat perasaan ini. Okey. Elakkan daripada bercita kembali. Nombor dua tuan-tuan jangan rasa anda ada mangsa. Saya dah terangkan tadi dah. Nombor tiga tuan-tuan. Jaga cara kita tuan-tuan pandang diri kita. Maksudnya macam ni tuan-tuan eh. Tuan-tuan dan -tuan, kita ni kan Cara kita pandang diri kita penting tuan-tuan dan -tuan, Maksudnya apa? Bila orang buat pada kita. Bila orang kenakan kita kan, kita kena fikir aku nak bangkit kan, aku nak mengatasi benda ni di masa akan datang. Itu cara kita pandang. Kan, bagaimana benda ni tak berlaku pada aku lagi. Ini cara kita pandang diri kita. Jangan duk apa ni jangan dok takut tu. Janganlah kata oh ha, ah. sebab kalau you tak betulkan you punya cara you pandang, you akan cepat masuk balik ke masalah yang sama. Percayalah sikit sebanyak you akan ditipu balik. Ha, you akan kena balik. Ha, kan? So itu pasal lah tuan-tuan, jaga cara kita pandang sesuatu. Kan? Penting sangat. Kenapa tuan-tuan dan -tuan, puan bila orang tipu kita. So kita kena fikir. Kita jangan fikir, oh dia dah kena aku. Kita fikir macam mana in future, di masa akan datang, aku tak kena macam ni. Apa mekanisma kita? Apa cara kita? Apa formula kita? Supaya kita tak ditipu kan? Apa kaedah kita? Supaya kita. Itu dipanggil cara kita pandang diri kita tuan-tuan. Ini nombor tiga tuan-tuan dan -tuan, perempuan. Eh. Nombor empat tuan-tuan dan -tuan, perempuan. Nombor empat tuan-tuan dan -tuan, perempuan. Kita kena sentiasa percaya ni tuan-tuan dan -tuan, perempuan. Eh. Okay. Tidak ada yang sempurna termasuk saya. Ha. Maksudnya apa tuan-tuan dan -tuan, perempuan? Eh. Kita ni kena sentiasa cakap macam ni. Manusia di sekeliling kita ni tak ada yang sempurna. Termasuklah engkau. Termasuklah aku ni kan. So apa kita kena buat tuan-tuan? Kita kena terima. Bila orang tipu saya, bila orang kianat saya, bila orang tidak berjujur dengan saya Saya selalu put my mindset tak Takpelah biarlah Dia tu tak apa dia tak sempurna Okay Dan tuan dan puan Bila dia tu tak sempurna ya, yeah? Bila kita cakap macam tu Kita akan jauh lebih rasa tenang yeah? Kita Sebab kita dah tahu hakikat manusia ni tak sempurna kan? Yeah? Dan dia akan buat sesuatu Bukan kerana dia nak buat Dia terpaksa buat Kan yeah? kita pun pernah kianat orang. Kita pun pernah mungkin janji dengan orang. Kita pun pernah tipu orang. Kita pun pernah berlaku tidak jujur pada orang. Mesti pernah tuan-tuan dan perempuan. Kan? Kenapa pula bila orang buat orang kita, kita melenting. Kita rasa kita, kita kata tak patut dia buat aku macam ni. Tetapi bila kita buat pada orang, kita rasa, alah biasalah manusia bukan sempurna. Tuan dan puan kena, kena, kena pujuk hati kita tuan-tuan dan perempuan. Okay? Tuan-tuan dan perempuan, yang seterusnya tuan-tuan dan perempuan. Bina network dalam kawan-kawan yang positif. Ha, ha, ni nombor lima eh. Bina network dalam kalangan kawan-kawan yang positif. Tuan dan puan macam ni eh. Bukan semua orang tuan, -tuan dan puan, puan yang apa ni kerjanya nak mengenakan tuan-tuan. Bukan semua orang kerja dia untuk tipu tuan-tuan, untuk kianat tuan-tuan. Biasanya tuan-tuan, kalau daripada empat ni, empat orang, satu orang je perangai macam tu. Kan? Daripada tiga orang, ada seorang je perangai macam tu. Tapi kita suka cop semua orang sama. So, apa nak buat tuan-tuan dan puan-puan? -tuan -tuan? One of the way salah satu cara dia adalah kita berkawan dengan orang yang positif dan cuba bina networking dengan orang yang positif timnya kawan-kawan dia. Ha, tuan-tuan -ha, faham tak apa maksud saya? Contoh, anda ada empat orang kawan, A, B, C dan D. Anda tengok yang paling positif adalah A. B, C, D ni biasa-biasa je. Tuan-tuan puan, cuba cari jalan macam mana nak berkawan dengan kawan-kawan A. Kawan-kawan A tuan-tuan. Kawan-kawan A. Ha, ha. Kalaulah anda berkawan dengan kawan-kawan A. Contoh-contoh tuan-tuan eh. Saya Faizul. Kan? Tuan-tuan ada kawan-kawan lain juga. Tapi tuan-tuan tengok Faizul ni very positif. Kan? So tuan-tuan kena cari jalan macam mana nak berkawan dengan kawan Faizul. Kawan Faizul siapa? Kawan Faizul adalah orang lain. Kan? yang kemungkinan besar adalah sama positif. Sebab positif attract positif tuan-tuan dan puan. Maksudnya positive people dia akan tarik positive people bersama dengan dia. Hati-hati tuan-tuan bila berkawan dengan negative people. Sebab saya tengok ramai orang tak perasan dia masuk dalam negatif punya networking. So of course tuan-tuan dan puan -tuan -tuan, you akan ditipu kembali kan. You akan dibuat macam-macam lah tuan-tuan dan puan. -tuan -tuan. So you mula tak percaya orang balik. So ini yang kelima kelima dan keenam tuan-tuan dan puan. Bersyukur anda masih dikelilingi orang tuan-tuan dan -tuan, puan. Tuan-tuan dan -tuan, puan, antara satu rezeki yang Allah beri pada kita adalah sahabat. Kan yang berada di keliling kita, suami, isteri, kan, kawan-kawan, pekerja. Tuan-tuan dan -tuan, puan bersyukurlah tuan-tuan dan puan eh, sebab ada orang di luar sana tuan-tuan hidup seorang-seorang tuan-tuan dan puan. -tuan, kan? Yang mana dia nak rasa dia kanati? Ha, nak rasa ditipu. Tak apalah, tak apalah. Janji aku dapat kawan. <tuk> Tapi tuan-tuan dan perempuan, tuan-tuan pula sebaliknya. Jadi itu pasal lah tuan-tuan dan perempuan. Eh. Manusia yang bersyukur ni kan. Manusia yang bersyukur ni tuan-tuan sentiasa redha dengan ketentuan Allah. Kan? Dan tuan-tuan tahu, tuan-tuan eh, kena faham benda ni tuan-tuan dan perempuan. Eh. Saya tengok ramai orang yang dikianati. Ramai orang yang ditipu. Ramai orang yang dikenakan tuan-tuan dan perempuan. Jauh lebih berjaya daripada orang-orang biasa tuan-tuan dan perempuan. So anda kena tahu tentang benda ni tuan-tuan puan. Anda kena bersyukur yang anda masih dikelilingi orang. Okey. Ha macam mana enam perkara tu tuan-tuan eh. So assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Topik pagi ni tuan-tuan adalah bagaimana nak kembali percaya pada orang lain. Tuan tuan puan, saya perasan saya ada ramai kawan, kadang-kadang termasuk di saya sendiri, bila kita ditipu, dikhianati, orang berlaku tidak jujur dengan kita, orang buat sesuatu yang membuatkan kita rasa hati kami rasa down kan rasa kita rasa down kan kita ada satu perangai apa perangai kita adalah kita mula membina tembok di depan kita tembok ni tuan-tuan kita bina bukan pasal apa tembok ni kita bina untuk memastikan tidak ada lagi orang yang datang masuk kan untuk kembali menyakitkan kita kembali kianat kita kembali menipu kita semua tetapi pada masa yang sama tembok yang kita bina ni tuan-tuan kan tembok yang kita bina ni juga menghalang orang-orang yang bakal membawa kita pergi lebih jauh. Kenapa tuan-tuan? Sebab kita pukul rata semua sama je. Kita jumpa orang baru semua dah. Ni tak, lama lagi ambil kesempatan daripada aku. Ha, ah, ni tak lama lagi beginilah. Ha, ah, tak lama lagi beginilah. Jadi tuan-tuan kena atasi benda ni. Bagaimana nak cara atasi? Tuan-tuan tengok balik rakaman saya tadi. Ada enam step tuan-tuan dan -tuan, puan Tapi step yang paling mahal. Step yang paling mahal adalah step kelima tuan-tuan. Apa tu step kelima tuan-tuan dan puan Adalah berkawan dengan network orang yang positif. Ha, -ha itu yang tadi sebut. Berkawan dengan orang yang ada network positif, kan? Macam anda rasa sayalah orang positif kan? Anda kena cari jalan macam mana nak berkawan dengan kawan-kawan saya. Sebab saya positif saya akan tarik orang-orang positif. Sebab saya dah filter dah orang-orang negatif dah. So ini antara step yang paling mahal yang anda kena berusaha cara itu alah cik macam mana cik saya ni tak biasa lah berkawan dengan orang ha tuan dan puan kalau anda tak biasa berkawan dengan orang nanti besok saya bawa satu topik topik dia adalah macam mana nak bina hubungan dengan manusia macam mana nak jadi ma nak buatkan manusia rasa bagus tuan dan puan. kan macam mana nak hidup dengan manusia ni semua sebab tuan dan puan kalau anda pandai uh, membina hubungan interpersonal communication insyaAllah anda akan dapat ramai kawan. Yang ni, insyaAllah kalau besok-besok lusa-lusa, kan, saya akan share dengan anda lah, tuan dan puan. Okay? So, tuan dan puan, terima kasih banyak-banyak kepada yang baru join saya. Tengok balik rakaman saya. Topik saya adalah macam mana untuk kembali percaya pada orang lain. Kenapa benda ni penting sangat adalah kerana impian, cita-cita kita, matlamat dalam hidup kita yang kita nak capai tu, tetap memeluk orang sampai bila-bila. Dan bila mana benda ini dah jadi macam satu benda yang mesti. So, anda kena move on. Let it go. Anda kena benarkan dia. Sebab orang-orang yang anda tak percaya sekarang ni. Masih lagi berada di klien anda. Dan akan berada lama di klien anda. Dan percayalah tuan-tuan. Mereka ini adalah minority. Bukan majority. Tetapi the way you lihat mereka. The way you apa ni uh, kata orang terbaik, rasakan yang mereka ni adalah majority no they are not majority they are minority cumanya sebab kita tak boleh nak kawal kan perasaan kita cara kita apa kita buat kita jadi mangsa mereka sendiri okey so tuan-tuan dan puan jumpa lagi dalam sesi perkongsian saya yang seterusnya ya kan moga-moga uh, ada kebaikannya okey assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh